Selamat datang di Kisah di Sebalik Suara. Segala kisah dan info yang dipaparkan di sini dikumpulkan dari berbagai-bagai sumber. Korang jangan lupa tekan subscribe dan tekan like di bawah tau. Terima kasih. Masih bagai dulu, saya bersendari nafas. Bagai gerimis tak berlari. Sebut saja nama Zana Zain, pasti ramai yang tahu akan nama penyanyi yang cukup popular dengan lagu Mada Berela ini. Ziana ataupun nama sebenarnya Siti Roziana binti Zain, 52, merupakan seorang penyanyi, pelakon, model dan usahawan yang berjaya di Malaysia. Beliau dilahirkan pada 2 Mei 1968 di kampung Sempang Melimau, Melaka. Beliau pernah dijulang sebagai salah seorang diva pop yang paling berjaya di Asia Tenggara. Selain itu, dia juga berjaya merangkul gelar utama Voice of Asia yang diadakan pada tahun 1995. Susulan kemenangan itu, namanya terukir di dalam The Malaysia Book of Records sebagai artis wanita pertama memenangi pertandingan antarabangsa. Selain itu, Ziana turut memahat namanya di Brunei, Indonesia, Singapura, Kanada, Jepun, Kazakhstan, Australia dan Switzerland. Di sebalik kejayaannya itu, pasti ada yang nak tahu siapa je keluarga Ziana ni kan? Jom kita tengok sama-sama. Untuk pengetahuan semua, selain Anwar Zain, Ziana juga mempunyai 3 lagi orang adik-beradik, antaranya ialah Alin Zain yang juga merupakan pengurus Ziana. Berikut merupakan gambar-gambar keluarga Ziana Zain. Ziana mempunyai 5 orang adik-beradik. Bapanya bernama Zain Abdullah, manakala ibunya pula bernama Robiah Abdul. Ini pula antara kiriman Arlin Zain di laman Instagramnya. Selamat menyambut hari lahir yang ke-68, Mak. Moga Allah berikan kesihatan yang baik, dipanjangkan umur dan dilimpah ruahkan lagi rezeki. Amin. Ziana juga mempunyai pertalian darah dengan penyanyi Ernie Zakri. Ibu Ernie merupakan sepupu Ziana. Bapa Ziana dan nenek Ernie adalah adik-beradik. Antara lagu-lagu hit Ziana antaranya seperti Mada Berela, Anggapanmu, Puncak Kasih, Dingin, Kemulut di Muara Kasih, Bersama Jua Akhirnya, Setiaku di Sini, Putus Terpaksa, Korban Cinta, Menadah Gerimis dan banyak lagi.